Seorang peniaga didakwa di Mahkamah Majistret Ipoh bagi menghadapi tuduhan membunuh seorang wanita di sebuah rumah di Taman Dato' Leo Yan Sip, Ipoh 13 Mac lalu. Tertuduh Muhammad Nur Hussein Muhammad Salih, 34 tahun, menganggur faham sebaik pertuduhan dibacakan jurubahasa namun tiada sebarang pengakuan direkodkan. Dia didakwa membunuh Hamidah Abdul Rahman di sebuah rumah di Persiaran Wirajaya Timur 38, Taman Dato' Leo Yan Sip di Ipoh Perak antara 12.30 malam hingga 5 pagi 13 Mac lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.